Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Pada pembentangan belanjawan 2019 yang lalu, Menteri Kewangan Malaysia telah membuat beberapa pengumuman. Antaranya adalah berkenaan cukai perkhidmatan yang bakal dikenakan kepada perkhidmatan atas talian di luar negara seperti Netflix, Spotify, Steam dan sebagainya bermula Januari 2020 kelak. Pada pembentangan itu juga, Menteri Kewangan turut mengumumkan bahawa pas bulanan RM100 tanpa had akan diperkenakan bermula Januari 2019 untuk pelbagai perkhidmatan awam dan bas di bawah syarikat Rapid KL. Namun maklumat lanjut mengenai butiran pas ini masih belum diketahui. Bercakap mengenai belanjawan 2019 lagi, kerajaan dikatakan akan melaburkan sebanyak 10 juta untuk membangunkan industri isukan tempatan dan pelaburan ini akan disalurkan kepada Malaysia Digital Economy Corporation, MDEC. Selain mengumumkan bahawa kerajaan bakal memperkenalkan rangka kerja untuk pemantauan jual beli kripto wang pada tahun hadapan. Dalam masa 5 tahun, kerajaan turut menyasarkan untuk meningkatkan kelajuan jalur lebar di kawasan luar bandar sehingga 30 Mbps. Sasaran ini akan dilaksanakan di bawah inisiatif Pelan Getian Optik dan Kesaling Hubungan Negara NFCP yang menerima peruntukan sebanyak 1 bilion. Bersama pengumuman belanjawan 2019 ini juga, kerajaan menggalakkan orang ramai untuk memuat turun aplikasi Price Catcher untuk membuat pemantauan harga barangan dan ia kini sudah ditawarkan secara percuma kepada semua peranti Android dan iPhone. Selain itu, sempena perayaan Deepavali esok, Unify Mobile telah menawarkan data LTE tanpa had selama 30 hari pada harga RM55 sahaja. Promosi ini akan ditawarkan kepada pengguna data melalui LTE sahaja sehingga 10 November kelak. Pocophone F1 yang sebelum ini hanya menyokong pengecasan pantas Quick Charge 3 sahaja kini telah disahkan bahawa telefon pintar ini sudah menyokong pengecasan pantas Quick Charge 4 Plus. Antara peranti Xiaomi lain yang turut menyokong pengecasan pantas baru ini adalah Mi A2 dan juga Mi 8. Akhir sekali, Touch&Go kini telah dilaporkan telah membuka aplikasi pendaftaran pengundi beta untuk sistem RFID mereka. Bagi pengguna yang berada di lokasi Lembah Klang, boleh membuat pendaftaran minat untuk menyertai komuniti penguji RFID ini. Jadi itu sahaja rekomendasi sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.